Ranjo Stenja. Yes, Rabuna. Yuri Bungang Chun. Chun Le Chun. Chun Sha. Dah tak terkejar lah sebab dah banyak kali dah. Garadel Akari. Spiral form. Hoi. Bodoh apa. Ini tempat baru. Boss ke? Ahaha. Dah agak dah. Apa benda? Okay. Sekali serang mati. Soul Sanctum. Belakang. Bak paling belakang. Okay. Boss ni. Eh, macam ni. Oh tu nampak boss di belakang tu. Matilah tu. Soul Master. Course baby. Bawa aku dari gedang ni. Oh, tu dia Soul Master. Penat. Dia penat. Soul Master dia penat. Mana dia? Allah. Makan dua sekaligus. Bocah. Menarik apa? Masih tu. Oi. Tak puas lagi. Tak puas lagi. Okay, aku dah faham. Aku dah faham apa yang kau nak. Illumination. Bagi aku upgrade, upgrade. Aku nak upgrade. Aku rasa kita dapat skill ni lah, dapat skill pecahkan lantai. Skill pecahkan lantai, come on. Dia solid drive. Dia balik ya. Eh, kenapa dia? Hai. Weapon. Mungkin kita di alam barzah. Ayo lawan balik. Apa benda ni ayam ni? Tak faham, tak faham. Tak faham, babe. Apa kali nak lawan ni, babe? Dah usah tadi pun dia pun memang mudah sangat. Terlalu mudah untuk kita lawan. Tak logik, tak logik. Tak logik bang, tak logik langsung. Bye bye. See you in hell. Oh yeah. Dekat sini. Yeah. Kena jijik sangat bunyi. Jijik sangat bunyi. Gila macam kawan. Macam lawan. Macam kawan tapi bukan.